Sultan Johor, Sultan Ibrahim Iskandar berkenan melantik Tunku Mahkota Johor, Tunku Ismail Ibrahim, mengetuai dan memimpin semua aktiviti belia di negeri itu. Yang di-Pertua Jumaah Majlis Diraja Johor, Datuk Dr. Abdul Rahim Ramli berkata, Sultan berpendapat ketabahan pengalaman Tunku Ismail dalam hal ehwal pentadbiran selain berkebolehan menjadi penjana pembangunan belia boleh membawa golongan itu ke mercu kejayaan. Perkara itu dinyatakan dalam kenyataan yang dimuanai di akaun Facebook rasmi Sultan Ibrahim. Titah Baginda, Tunku Mahkota Johor juga berjaya mengurus pasukan bola sepak Johor Darul Takzim sehingga mengharumkan Johor di persada antarabangsa. Sultan Johor percaya kepimpinan Tunku Ismail dengan kerjasama kerajaan negeri dan juga sokongan belia, bangsa Johor akan berjaya memperkasakan jati diri bagi mencapai sasaran yang lebih cemerlang. Pelantikan itu juga membuktikan keprihatinan Sultan Ibrahim terhadap pembangunan belia. Sultan Johor turut meminta belia Johor bekerjasama memajukan negeri itu dalam suasana harmoni dan penuh perpaduan.